Malaysia merekodkan 1,371 kes baru COVID-19, 1,204 kes sembuh dan 4 kematian pada Isnin. Ada kemungkinan kerajaan akan tewas dalam bacaan kali ketiga Belanjawan 2021 yang dijadualkan pada Selasa, kata Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Tengku Razali Hamzah. Seludup dadah menggunakan drone mengaburi mata penguasa dengan menggunakan bot rekreasi. Itu antara taktik licik penyeludup membawa masuk barangan haram ke Malaysia. Laporan penuh di saluran 501 dan Astro Awan.com.